Assalamualaikum and selamat petang kepada semua penonton-penonton. Untuk kali ni kita cerita pasal upgrade motor. Bukan sekadar upgrade motor, up spec, naik cc kan, ataupun tukar exhaust, full system lah, tukar muffler ke, ataupun apa je lah yang berkaitan dengan modifikasi Xmax ni. Ada beberapa benda yang korang kena consider. Salah satu sebab-sebab kena consider ni, dia ada melibatkan maintenance, wear and tear, last kali fuel consumption. First, kalau berkenaan dengan macam spek 300 Highcom ni, maintenance dia okey lah. Saya rasa macam sama lebih kurang dengan 300 sama dengan 250 standard je. Ini aku rasa lah, dari segi aku tukar minyak hitam, aku tukar belting and benda-benda yang basic lah. Check dia punya roller, CVT parts dia macam mana. So ada juga yang buat spek macam aku ni, dorang bagi tahu untuk belt CVT dia, ada yang kena tukar dekat dah sampai mileage 10,000, dia dah kena tukar. Kalau macam 250, kalau 20,000 tu kau dah boleh standby untuk tukar dah. Tapi kalau untuk spek 300 Highcom ni, dah boleh standby lah untuk tukar pada mileage ke 10,000. Tapi ada juga yang kata boleh lajak ke 15,000. Tapi kalau setakat belt baru dalam 120 kot. So kalau kau pakai dekat 10,000, kalau normal kau bawa, aku rasa dekat dalam 5-6 bulan kot. Kalau bawa normal lah, jalan-jalan KL ke apa kan. Itu dari segi maintenance. Tapi macam minyak hitam, macam aku dah pakai spek ni, so penukaran minyak hitam tu dalam yang aku amalkan sekarang, aku buat dalam 3,000 km tu aku dah tukar dah minyak hitam. Itu pun aku pakai yang semi. Tapi rasa okey je. Kalau kau nak pergi ke 5,000 pun kan, macam kau dah rasa tak okey ke, dekat 4,500 ke 4,000 lebih sikit, tukar je lah. Baru dalam siap servis apa benda, lepas semua tukar minyak hitam, aku rasa dalam 780 kot kan. Itu part engine lah, bila kau dah tukar up spec ni. So macam benda yang keduanya, salah satu bila kau dah up spec ni, dia dah rasa ada benda-benda few parts yang kena tukar lah. Contoh macam mungkin braking system, tukar yang baik sikit kan. Tukar brake lever, tukar caliper, tukar yang pakai yang biasa pun okey sebenarnya. Tapi yang standard ni dia tak sedap sangat lah kan. Aku just tukar brake lever je lah. Brake lever bila dah tukar pun rasa macam memang sedap gila lah tukar brake lever ni. Tapi saranan aku tu, kalau modal tak ada, tukar je yang biasa punya RCB lah. Aku suggest kalau yang murah-murah tak apa nak mahal sangat. Kalau macam kau ada modal lebih, boleh lah kau pakai Brembo ke kan, ataupun Frando ke, tak kisahlah. isi minyak ni macam beza lah. Memang ketara sangat lah dengan 250. Nak-nak kalau
Aku rasa kau setakat jalan jalan town dah, bagi aku lah, aku tak terasa sangat. Pasal satu tank baru RM20 kot satu tank. And aku pergi kerja hari-hari, mileage pergi balik ada dalam 30km kot. So boleh tahan satu tank tu Isnin sampai Jumaat. Tu normal lah. Kalau kau tak buat apa-apa kan, kau just macam pergi balik kerja, lepas tu kau parking kat rumah je, agak jimat lah. Tapi bab upgrade CC ni, kalau kau dah start buat yang macam aku 300, bila satulah keburukannya yang aku dengar orang cerita, kalau macam spek 353 ke 362 ke yang ke atas, jalan highway diorang bagi tahu jimat. Walaupun diorang perah 1516 banding dengan 300 Highcom ni, bila perah jalan highway, contoh KL ke Melaka, daripada tol Sungai Besi tu nak sampai ke Tol Air Keroh, bawa cruise dalam 15 standard lah. Tak ada bawa agresif lah. Bawa cruise biasa 15, tinggal 1 bar sampai kat Tol Air Keroh. Banding dengan 250 standard kan, dah biasa standard bawa pun dalam 12, 13 je. So dah, kalau Melaka KL standard 250 memang jimat gila lah. Boleh dapat KL ke Melaka, patah balik ke KL, dapat 1 bar lagi. Ni aku cerita daripada Tol Sungai Besi, masuk sampai Tanjung Bidara, patah balik dekat KL Tol Sungai Besi, ada 1 bar lagi. Itu bawa dalam 12, 13 lah average. Itu kelebihan 250 standard. So kepada yang nak up spek CC ni, so adalah benda-benda yang kena consider. Tak adalah nak cerita up spek ni benda yang indah-indah je. Yang indah up spek ni banyak kan. Nanti next video aku cerita kau keindahan up spek 300 ke atas. Tapi bila ada few things yang kena ambil tahulah sebelum nak up spek ni. Dia ada kesan-kesan dia, ada efek-efek dia. So kalau yang paling rasanya paling selamat lah, 300 Highcom. Ini bukan aku cakap, ini ada yang motor dah up spec lebih daripada 300 lah. Ada 300 lebih lah. Aku adalah 3 berapa tu kan. So dia bagi tahu aku kalau macam up spec 300 ke atas lebih sikit, itu macam nak kena careful lah. Macam minyak enjin dia dah tak sama dah macam spek 250 dengan 300. Macam CVT belt pun dia akan, so dia akan jadi lagi rendah lah. Maybe kalau macam motor standard 250 kau boleh dapat sampai kau tukar belt tu mungkin dalam 20,000. So macam 353 something ke 362 ke 3 berapa ke, kau dah kena watch out lah benda-benda tu. Pakai minyak hitam pun dah tak boleh pakai minyak hitam yang sembarang, kena pakai yang baik punya kan. Mungkin kau kena pakai fully sintetik ke apa ke kan. Tapi benda-benda macam tu kalau kau jenis memang mengulit motor, maknanya kau bukan jenis isi minyak jalan, boleh je kau nak pakai sampai up spec 353 kan yang diorang buat dekat Acor tu. Maknanya kau memang jaga motor kau lebih daripada kau jaga bini kau. Memang A lah. Sesuai lah. Kau jenis detail lah. Kau nak tengok function motor tu macam mana. Tapi kau setakat kau nak up spec 300, 3 lebih ke, bagi aku tak ada masalah. Pasal maintenance tu, alah, motor Xmax je pun bukan kau nak maintain macam BMW, ataupun kau nak maintain
Macam bawa kereta Ferrari je, bel baru 120 rasanya. Lepas tu alah, setakat kau servis minyak hitam berapa sangat lah pun, dalam maybe bawah below 100. Lepas tu kalau kau setakat minyak tinggi lebih sikit, alah berapa sangat je lah lebih kan. Kalau satu tank tu baru RM20. Kecuali kalau kau ride konvoi cruise jauh ke apa kan, mungkin daripada utara selatan ni kau kena careful lah. Kena selalu monitor kau punya takut minyak tau. Kadang dia lain spek, lain kuat minyak dia. Ada yang kata 300 lagi kuat minyak daripada 353. Yang itu nanti aku nak cari jugalah mana-mana motor yang 353 ni. Aku nak review, aku nak test motor diorang sedap ke tak sedap. Kalau sedap, maybe aku pun akan tukar spek ke 353 kot kan. So harap-harap Brother Nelly tengok video ni, boleh lah kasih pinjam motor 353 dia. Rasa nak tengok lah pergi dia macam mana kan. Cuma PKP ni masa tak mengizinkan lah untuk review lebih-lebih cakap barang benda-benda Xmax ni. So kepada viewers sekalian dan members SOCM kan, tekanlah butang like dan subscribe please, untuk kita majukan lagi channel ni, supaya dapatlah aku share any input ke apa. Aku pun tak apa nak pandai sangat bawa motor ni, tapi adalah aku kadang lepak-lepak dekat geng-geng lorong kan. Tahu kan geng-geng lorong tu kan, geng-geng peracun. So mana yang nak dapat nasihat ke apa ke, nak bawa motor ke, pergilah lepak dengan geng-geng lorong tu. So setakat ni je lah kita punya sharing. Aku pasal nak isi minyak ke. Alang-alang GoPro aku ada lagi bateri kan, kita rakamlah sikit. Okay guys, subscribe. Thank you, see you later.